استغفر الله العظيم الذي لا, لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم رب يسر ولا تعسر انك على كل شيء قدير لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد <coughs> اللهم دور حياتنا بالإيمان اللهم دور حياتنا بالتقوى اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله. بسم الله الذي لا يضر مع اسم شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم اللهم رب يسر وتعسر ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. وهو السميع العليم. اللهم تقبل منا انك انت العليم الحكيم، لا اله الا انت. سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. واكرمنا ولا تهنا. وعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين العرف لبابل سميلان يمر مقصود وهي تهان كمي برله كبتوسان أنترا كمي دعان قوم كمي دعان عدل دان باي دان انكاله بمرك بتوسان يان تربيت بوات كمي العرف لبابل سميلان Berbahagia dan hormati Al-Fadhil, Tuan Pengurusi Surau An-Nur Fasa 3A, Bandar Seremban Selatan Dan seluruh Dan kuasa pengurusan Surau Berbahagia dan hormati As-Suhaybun Fadilah, Tuan-Tuan Imam Surau An-Nur Fasa 3A yang pasti diraikan pada pagi ini bersama kita Rakan taulan para jemaah khasnya muslimin dan muslimat dari rakan taulan di surah an-nur fasl 3a dan diraikan bersama pada pagi ini alhamdulillah sama rakan kita di luar sana yang jauh yang dekat di utara di selatan tanah air di Sabah Sarawak bahkan seluruh kawasan lokasinya Alhamdulillah kita uh, merafak syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi yang penuh barakah ini. Allah Subhanahu Wa Taala masih Rezekikan buat kita semua nikmat kehidupan, nikmat usia, nikmat umur, nikmat fizikal, nikmat nyawa, yang utama sekali nikmat iman dan Islam yang masih bertapak dalam jantung hati kita yang melekat sampai saat ini tidak pernah goyah insyaallah dan tidak pernah sama sekali tercabut bahkan kita doakan mudah-mudahan kekuatan iman dan Islam akan terus melekat dan terus berada dalam kehidupan seharian kita dan memimpin kita untuk kita beroleh sebuah kehidupan yang bahagia dan tenang dunia dan akhirat dan lebih utama saat kita berada sekarang ini sebelum kita sampai ke alam masyar kita nak pastikan hidup di bumi kita ini hidup yang penuh dengan kebaikan dalam iman dalam Islam dalam amal salah dalam bimbingan hidayah Allah Subhanahu wa taala itu harapan kita Allah mahsin ma aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizid wa adab al-akhirah. Kita minta Allah berikan kita segala urusan. Fil umuri semua urusan kita. Penghujungnya ataupun na'mati kita dapat menikmati dalam keimanan. Penghujungnya wa ajirna min khizid Kita minta dijauhkan daripada kecelakaan dunia. Kebabrakan dunia. Dan dijauhkan wa ajirna dijauhkan daripada api neraka azab bin daripada api neraka Allah yang membakar-bakar ini satu di antara proses yang kita sedang lalui melalui ibadat ibadat kita seharian batullah maka tuan-tuan hidup ini bila dipakaikan ibadat sejahtera hidup ini bila dihiasi ibadat bahagia hidup ini bila diamalkan ibadat kita akan beroleh kejayaan dan keselamatan tetapi sebuah kehidupan tanpa ibadat Dia akan mengalami kecelakaan dan kebinasaan Maka ibadat ini tuan-tuan teras -tuan, utama Dan kita kena tekankan sentiasa Kerana warna utama hidup ibadat Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah sebut dalam Al-Quran Al-Zariq 26 27 jelas menyatakan tujuan kita dicipta Allah untuk liya'budun untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala maka neraca ibadat itu kita nak kena sentiasa jelas supaya kita nampak ibadat itu dalam kacamata agama bukan kacamata kita semata-mata maka dalam kacamata agama setiap apa yang kita buat kita cakap kita lakukan kita amalkan tindak tanduk kita moral kita bahkan kehidupan sara kita pakaian kita pekerjaan kita semuanya masuk dalam kerangka al ibadatu lillah subhanahu wa taala masuk dalam tema utama ibadat kepada Allah subhanahu wa taala maka ini menunjuk kepada kita keluasan nilai ibadat agama ini begitu luas sekali sekalipun kita masuk tandas keluar tandas itu ibadat apalagi kita lebih pada itu dengan tasbih tahmid zikir dengan munajat dengan doa dengan solat dengan zakat dengan sedekah derma dan seumpamanya maka keluasan ibadah itu terserlah begitu berharga suatu seorang mukmin tidak pernah akan kecewa dalam hidupnya bila dia sentiasa jaga ibadat sekecil mana pun dia buat lillahi taala saya disebut sebut kepada tuan-tuan tak masuk tanda sekalipun kerana niatnya betul. So, tandas kerana nak berwuduk mungkin, nak qada hajat, nak mandi, nak siap untuk hendak ibadat kepada Allah. Sekalipun masuk tandas itu dikira ibadat dalam konteks agama kita, konteks agama. Kita. Jadi menunjukkan keluasan tu keluasan yang cukup hebat. Dan ialah yang kita sedang pakaikan sebenarnya dalam hidup ini supaya kita dengan ibadat kita sentiasa merasakan tak akan kekenyangan sama sekali. Lan yashba'u mu'minun min khairin hatta yakuna muntahaul jannah jannah. Seorang mukmin tidak akan merasa kenyang cukup selesa dalam kerja hariannya dalam dia beribadat naikkan sampai dia menemui Allah Subhanahu Wa Ta'ala hujungnya adalah syurga. Maknanya satu ciri orang mukmin ialah la mukmin la yashba'a mukminun yashba min khairin. Orang mukmin tidak merasa kenyang. Tak cukup untuk merasa tak cukup-cukup untuk buat ibadat. Seolah-olahnya ibadat itu makan har makan harian dia. Kecil ke besar, sunat ke wajib, seolah dia tak cukup nak buat nak buat nak buat sampai bila kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai penghujungnya subhanallahi hatta yakuna hingga Allah sampai hujung dia masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan, inilah di antara warna utama yang kita nak kena pastikan ia berada dalam jantung hati kita. Kerana dalam hidup ini kita nak keputusan yang terbaik, keputusan yang Allah tentukan kebaikan. Sebab saya mukadimahkan tadi ayat surah Al-Araf Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatih." Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah keputusan antara kami dengan kaum kami dengan hak yang adil. Engkaulah pemberi keputusan yang terbaik. Dan minta Allah beri kita al-haq, kebenaran. Dengan diartikan kebenaran sesuatu yang membawa kebaikan bukan kejahatan membawa kemuliaan bukan kecelakaan membawa kepada kemenangan bukan kegagalan inilah kebenaran al-haq dalam agama tapi teras utama al-haq itu mestilah bersandarkan Islam dan iman kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita kena ingat tuan-tuan dalam hidup ini kita nak kena usaha untuk tidak berada di lorong kehancuran dan keminasaan itu yang kita kena usahakan dia ya, dalam hidup memang kita terdah dengan kehancuran kebinasaan. Apalagi dalam serangan nafsu syahwat yang tak pernah diam. Dalam diri kita sendiri. Serangan syaitan yang tak pernah berhenti untuk menyerang kita dalam pelbagai sikap watak dan keadaan kita. Apalagi seorang yang beriman lagi diuji oleh Allah dengan ujian yang dahsyat. Seorang yang beramal salah Diuji Allah dengan ujian lebih teruk lagi Itu satu perkara yang normal berlaku Tetapi yang kita nak pada Allah Azza wa Jalla Apa dia? Rabbana bainana Wa baina qawmina bilhaqi Wa anta khairul fatahin Kita minta Allah berikan kita Keputusan yang benar Mana keputusan beras kebimbingan Bimbingan Hidayah Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Bukan suatu keputusan berasas kepada nafsu syahwat kita semata-mata. Hal ini kita kena ambil kesempatan untuk menegur diri sendiri. Sebab itu bagi saya, saya merasakan kalau kita melihat kita lah orang terbaik dan kita lah orang lain tidak semacam kita atau lebih teruk pada kita, kita hina, kita pandang pandangan sipi dan sinis dan kita merasakan kita lah insan yang afdal, yang sempurna, Daripada semua sudut Pemikiran, percakapan Watak sikap ilmu Dan seumpamanya Itu satu kesilapan Sebab menghina orang lain Dalam keadaan Kita merasakan kita hebat Suatu jenayah besar dalam agama Itu namanya sumah Menunjuk-nunjuk diri Takabur, angkuh dan sombong Jadi kita nak kena turun ke level yang kita juga merasakan kita ada kekurangan. Soal kita menegur, tak ada masalah. Kerana nasa itu satu keperluan Tetapi asas kepada kita itu mesti Ada hemahnya Bukan secara membayar buta Ataupun secara Bertindak tanpa moral Tanpa nilai ya Dengan kita masakan aku dalam kebenaran Aku lebih betul daripada orang lain Ataupun aku lebih mulia daripada dia Dia tak ada ilmu, aku berilmu Dia jahil, aku alim Itu bahaya Dan Dalam Islam Kita tahu Tiap kita ada kesilapan sendiri كل بني ادم خطاء وخير الخطائين التوابون نا dalam hadis daripada imam apa ni daripada imam daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu disebutkan Nabi SAW tiap manusia itu ada kesalahannya ada dosa yang dia buat tapi orang paling baik antara yang berdosa siapa orang yang bertaubat iaitu segera kembali untuk menilai menghitung dirinya belum dihitung orang lain di atas apa dia nampak secara umum ataupun secara khusus. Itu sebab itulah mak kita dalam hidup ini penilaian tentang kita lebih utama belum kita nilai orang lain. Saya sebutkan tadi soal kita nasihat itu, itu, perlu. Tetapi dalam nasihat itu ada warna hikmahnya. Bukan secara memberontak, secara membentak, secara kasar, secara terang-terang nyata melumpuhkan akhlak orang, melumpuhkan iman orang, melumpuhkan moral orang dengan pelbagai cara. Sebab kita kadang-kadang mesti ada kekuatan. Sebab ini babikan kita dengan keluarga mungkin, dengan anak isteri kita mungkin, dengan adik-beradik mungkin, dengan rakan teman jabatan kita mungkin, sepejabat mungkin, teman semasjid, bahkan teman masyarakat kita. Batullah maka bila kita fikir tentang kita, atas adat atau dasar hadis Nabi tadi kullu bani adam khata tiap anak adam tu buat silap kita kena akui orang mungkin ada lima kesilapan aku ada sepuluh kesilapan orang ada dua kesilapan saja aku ada dua belas kesilapan lebih teruk lagi orang ada buat silap sepuluh kesilapan tapi aku enam puluh kesilapan cuma kesilapan aku ni tak pernah di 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 tersembunyi, disembunyikan dengan apa cara tak ada pendahan tentang diriku yang lemah ini ah, ini yang kita paling takut sebab itulah kadang-kadang bila kita bercakap kita ni kita kena banyak istighfar kepada Allah Subhanahu SWT kerana orang yang istighfar itulah orang yang tidak akan mengalami kerugian bahkan dia akan untung untung dan untung akan Allah bina kehidupannya berasas kepada moralnya sendiri sebab itulah tuan-tuan kita dalam hidup ini bila kita faham tentang nilai hidup kita Ataupun harga qimatul hayati Harga hidup ini berdasarkan kepada agama Kita akan dapat arah satu jaya hidup yang sejahtera Di saat kita merasakan orang lemah Kita lebih lemah Saat kita merasa orang lebih hina Kita lebih hina Saat kita merasakan orang lebih apa Lebih buruk daripada kita Kita lebih buruk pada orang lain Maka ini fasa penting dalam kehidupan kita Maka dalam soal ini para ulama kita sebut perlunya kita ada mujahada, usaha untuk memperbaiki diri kita, usaha untuk baiki orang lain, ya di samping baiki orang, baiki diri sendiri, baiki diri kita, baiki orang lain dengan hemahnya, bukan kasar, bukan dengan kata-kata. Hari ini dalam dunia sekarang ini, sejauh dia bertulis, kita bercatat saja jam 6.30 catat, send, tersebar ke merata tempat bahkan dunia seisi akan baca tulisan kita ya kadang, -kadang nak tarik balik bukan mudah nak tarik balik pun kadang-kadang moral kita kadang-kadang terjatuh juga kadang-kadang bagi kita buat kesilapan jadi ini kadang-kadang kita kena faham sebab jenayah kita tadi mungkin terasa jenayah kecil bagi orang besar jenayah kita kenapa kita telah merosakkan moral orang contohnya muka orang terjatuh kerana kita angkuh kita menyebabkan orang. Jadi ini semua benda-benda yang kita kena renung. Sebab itulah nilai al-mujahadah usaha tu penting. Mujahadah kepada diri sendiri. Mujahadah kepada orang lain untuk kita perbaiki, perelokkan. Dan kita juga perlu elemen muhasabah. Muhasabah tu nafsi. Kita nak kena renung di kita masing-masing. Muhasabah tengok, semak, cek bagaimana kelemahan kekuatan kita dan kemuliaan keburukan kita. Di samping kita kena ada Muraqabatullah Kita sendiri merasakan Allah memantau kita Dan pandangan Allah itu lebih tajam Daripada pandangan orang lain kepada kita Sebab Itulah maka hal inilah Yang kita nak kena Angkat Supaya hidup ini ada nilai harganya Dan kita tidak berada Di lorong yang Menyempitkan Amal kita Menyempitkan nilai moral kehidupan kita dalam hal ini saya nak sentuh pada pagi tuan-tuan secara -tuan umum lah. saya dah mukadimah panjang ni, mukadimah pun dah masuk dalam tajuk saya lah. Saya nak bercakap dengan tuan-tuan pada pagi ini atas peringatan yang bersifat uh, peringatan hati ke hati dalam ilmu tasawuf yang kita cuba nak cipta, cetak suasana yang lebih harmoni buat diri kita sendiri dan demi untuk kebaikan kita dan umat seterusnya. Baik, dalam hal ini kita kena ingat sentiasa. Kita manusia tetap manusia sampai bila-bila. Tak akan berubah kita jadi malaikat. Tak akan berubah kita jadi makhluk namanya malaikat. Tak akan, tak akan, Kita manusia sampai mati tak insan yang Allah ciptakan daripada asal kerja kita daripada air manis titis kemudian berubah menjadi tudarah dan daging Allah ciptakan roh lah yang kita alam bumi Sekarang ni lah kita Usia dah lima puluhan Enam puluhan Tiga puluhan baru Baru sepuluh tahun Baru tiga bulan Baru tiga hari pun Alhamdulillah Jadi kita ada proses kehidupan yang Akan berpanjangan Yalah kita pun tak tahu Berapa lama kita hidup Allah maha kaya lah Tetapi kita berusaha Untuk memilih hidup yang Allah sejahterakan Dengan kebaikan dan kebaikan Demi kebaikan itu yang utama Sebab kita minta kepada Allah keselamatan Contohnya saya baca doa di awal tadi Doa kepada Nabi SAW Nabi ajar kita untuk kita Berdoa kepadanya Berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dengan air mata rintihan Dengan maksud yang tersirat Kita minta Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita apa? Zidna la tangkusna Ya Allah berikan aku kebaikan Tambah-tambah pada aku kebaikan wala tanqusna jangan engkau kurangkan aku ya Allah daripada apa bentuk kebaikan sekalipun sebagai contohlah saya ambil tu bacaan doa yang diajar oleh nabi oleh imam at-Tirmizi juga An-Nasa'i dalam surah As-Sunnah Al-Kubra diriwayatkan nabi berdoa pada Allah Allah mazidna ya Tuhan kami tambahkanlah buat kami wala tanqusna jangan engkau kurangkan wa akrimna wala tuhinna Bolehkanlah kami yang hinakan kami wa atina wala tahrimna wa wa berilah buat kami kebaikan jangan dicegahnya kebaikan itu rezeki termasuk wa athirna wala tu'thir alaina filalah kami jangan kau biarkan kami begitu sahaja wardina wardu anna radalah kami dan radalah radalah pula semua usaha-usaha kami selama ini tengok tuan-tuan hadirin daripada imam Tirmizi dan sebut sama oleh Al Imam An-Nasa'i dalam kitabnya As-Sunan Al-Kubra. Bagaimana indahnya kita punya rintihan kepada Allah minta Allah tambahkan lagi. Tambah apa? Yalah kita biasa kalau dia tambah tambah harta lah kau berapa. Betul lah tu tak ada masalah tambah harta, tambah kekayaan, tambah umur. Tetapi yang kita utama sekali ialah penambahan di sudut mana? Antara yang utama ialah penambahan iman. Supaya iman tidak kering Iman tak gersang Iman kita tak mati Iman kita hidup sentiasa dalam keadaan bertambah-tambah bercahaya Ini kita minta Sebab kegersangan iman datang daripada kita kesilapan kita Iman jadi rosak kerana kita Sebab itulah keangkuhan diri Kesombongan diri Rasa kita lebih ada orang lain Hina orang contohnya Maki hamun Ini semua boleh merosakkan iman. Sebanyak mana iman kita, iman akan makin gersang, akan makin kering. Maka kita minta Allah tambah dengan apa? Nilai kesabaran contohnya. Nilai kesabaran kita cari. Nilai ketakwaan kita minta supaya kita istiqamah. Maka ini di antara benda-benda yang kita nak kena letakkan dan hal ini sebenarnya tidak boleh berlaku. Kecuali bila mana kita merasakan kita sedang dipantau dipantau oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita sedang dilihat dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pemantauan lengkap. Allah tidak pernah meninggalkan kita kerana Allah sifatnya seperti disebut surah An-Nahl 19. Allah sebut kepada kita dalam surah An-Nahl 19, wallahu ya'lamu ya ma tusirruna wa ma tu'linun. Dan Allah mengetahui apa yang kamu rahsiakan yang kamu perlihatkan. Allahu akbar. Ayat ini betul-betul mengisafkan kita. Rahsia kita Yang kita rahsiakan Yang kita iklankan Baik kebaikan kita ke Kita iklan tu pada orang Rahsia kita yang buat kita, kita ketepikan Kita sembunyikan Kata Allah Zawajal Wallahu Wallahuya'alam Allah amat mengetahui tentangnya Jadi kita sembunyi apa tuan-tuan Sebab -tuan? itulah hari ini kata setiap ulama Istighfarlah kepada Allah SWT Hatta Ada disebutkan Imam Al-Qurtubi tak silap saya, minta maaf kalau salah ingat tapi itu kata ulama bukan hadis, hatta kalau kita buat kebaikan sekalipun, iringkan dengan istighfar. Kenapa? Patut buat kebaikan tahmid alhamdulillah? Tidak, kata ulama kata bahawa kita bimbang kalau kebaikan kita sekalipun, kebaikan itu masih kita sertai dengan angkuh sombong, rasa bangga diri. Buat kebaikan dah, derma dah, tegur orang dah tapi kita rasa Aku hebat Contohnya Aku murid pada orang Sebagai satu amalan baik Tetapi Dianjurkan ulama untuk istighfar Saat kita buat kebaikan Istighfar sebab apa? Mudah-mudahan Kalau ada lintasan hati yang tidak elok Allah ampunkan Ada lintasan hati yang tidak baik Allah akan ampunkan dosa kita Buat kebaikan Tapi minta istighfar Minta ampun Menarik sekali Menarik sekali tuan Ini suatu lah Maka kita kena merasa bahawa bila Allah mengetahui rahsia kita Baik atau buruk Yang kita sembunyikan daripada orang Percayalah Bila kita faham Allah mengetahui Kita lebih berjaga-jaga Demikian dalam surah An-Nur 29 Allah sebut tu ayat yang lain Wallahu ya'lamu ya ma tubduna wa ma taktumun Dan Allah mengetahui Apa yang kamu perlihatkan dengan nyata, -nyata jelas Dan apa yang kamu sembunyikan taktumun Ma tubduna wa ma apa yang kamu sembunyikan kamu jelaskan perlihatkan Allah tahu Allah tahu An-Nur 29 hal inilah yang kita cuba untuk angkat supaya akhirnya bila kita dapat berjaga-jaga dalam soal ibadat ini amal kita baik dalam teguran kepada orang beri panduan pedoman kepada diri sendiri kita ada satu orang apa satu, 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 satu batas tertentu dan batas ini Batas yang menjayakan kita Bukan merugikan kita Memenangkan kita bukan Mengecewa kita Sebab itulah tuan-tuan Hal inilah Yang kita Nak kena Sentiasa angkat Hidupkan Sentiasa dalam kehidupan beragama kita Kan hasilnya Apa kita nak ialah Kita dalam kerahmatan Allah Bukan dalam Kemurkan Allah SWT Baik itu satu perkara Saya sebutkan tadi bila kita merasa Allah sentiasa mantau kita Melihat kita Pastilah Pada saat ketika itu kita akan tahu Betapa Kita sedang diamanahkan oleh Allah ta'ala Dengan amanah yang cukup besar dalam hidup beragama ini Batulah semua yang kita milik dalam hidup ini Dianggap suatu mas'uliyah Tanggungjawab Amanah yang dipikulkan oleh Allah ke atas kita saya ambil contoh satu ayat yang boleh kita renung dan terus merenung tentangnya bahkan menjadi kewajipan merenung tentang ayat ini ialah surah al-Isra ayat 36. Satu ayat yang dah biasa kita dengar pun dalam ceramah-ceramah kupasan diberi oleh para asatizah kita, para guru kita dalam banyak keadaan dan diberikan tafsiran jelas yang nyata yang terang berdasar kepada hadis dan atau Tafsir dan seumpamanya. Baik, saya bawa ayat ini, saya nak bawa kepada tuan-tuan peringatan -tuan, bersama contohnya dalam al-Quranul Al Karim Allah sebut satu ayat yang berbunyi inna as-samaa wal basara wal fuada kullu ulaiika kana anhu masula al-Isra ayat 36 al-Isra ayat 36 boleh buka sema al-Quran al-Isra ayat 36 inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaiha kana anhu mas'ula sesungguhnya pendengaran penglihatan dan hati as-sam'a wal basara wal fu'ada pendengaran penglihatan mata dan hati semua itu akan diminta pertanggungjawaban di hari kiamat nanti Ulaika kana anhu mas'ul semua akan diminta pertanggungjawaban. Maksudnya akan diminta bertanggungjawab di hadapan Allah bila di hari kiamat nanti. Maka bertelinga mula berbicara. Maka mata mula berkata-kata. Maka hati mula bercakap-cakap. Tentang diri masing-masing. Yang pada masa hidup mungkin pendengaran kita ketutup. Hati kita, kita tutup pendengaran penglihatan kita tutup tutup macam mana ialah kalau buat jahat pun kita pandai tu rahsia tutup sampai orang tak tahu orang tak nampak orang tak tahu manusia tak tahu sampai kita boleh tutup rahsia keaiban kita cak tadi lah sebut orang dua keaiban kita suluh dengan begitu jelas dan kita ada sepuluh keaiban kita pandai tutup bahkan kita macam tak ada masalah oh clear baik padahal ada banyak keaiban kita tutup kita pandai Jaga-jaga kata Allah Azza wa Jalla Di pada masyarakat nanti Akan diminta pertanggungjawaban Oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Di atas apa yang telah kamu kerjakan Apakah ayat sebacam ini Bila kita boleh anggap ayat biasa Ayat yang kita rasa Amat-amat Biasa ataupun Tidak terlalu penting kepada kita Masya Allah Subhanallahil Azim Kalau wallahi Tidak demikian Kita sebenarnya patut merasakan bila Allah sebut dah hal ini Ini merupakan satu peringatan besar Selama kita masih hidup ini Kan sampai saat pagi ini Jam 7.3 minit sekarang ini 7 minit sekarang ini Semua kita saya termasuk Pendengaran jelas Penglihatan clear Dan hati pun Boleh memikir banyak perkara Kenal baik dan buruk Dosa dan pahala Tapi ingat semua ini akan boleh terhenti bila-bila masa Dan bila terhenti bila masa Setakat itulah Kita punya ni'mat Penglihatan, pendengaran dan hati tadi Kerana semuanya akan diangkat oleh Allah Pada hari masyarakat untuk dipertanggungjawabkan Masuliahnya akan ditanya Jadi bagaimana kita nak jaga hati Nak jaga mata dan Nak jaga kita punya pendengaran tadi Maka sekaranglah masanya Kita kena semak balik, muasabah kembali Tengok prosesnya kalau ada di sana hal-hal yang tidak elok Dari sudut cakapan, perbuatan, tomahan, kata-kata Nistanya kita dengan orang Ataupun daripada sudut ada domba Macam-macam akhlak buruk Cukup-cukuplah Sekarang masa kita nak Bawa semua ini ke jalan hidup yang betul, yang sah, yang benar Atas asas kita juga Insan lemah Kalau orang lemah, kita mungkin lebih lemah Orang salah, kita buat lebih kesalahan jadi hal inilah kita nak kena merasakan kita dipantau oleh Allah Dan Allah tidak pernah lalai Dalam pemantauannya kepada manusia Satu ahli satu berganis yang saya, saya fikir kadang-kadang Kita lebih takut manusia pantau manusia Tuan-tuan eh? -tuan, ya? Kita lebih merasa kalau lebih takut manusia dipantau oleh manusia Aku nak buat ni nanti orang tengok Nak buat nanti orang tahu Nak buat nanti orang, orang pemberita tengok je Kalau dia orang tentulah pemberita pula ya kita tak merasakan Tuhan kita lebih memantau daripada manusia memantau kita. Manusia mahu kita lepas pandang tentang kita. Dan kita berjaya untuk menutup rahsia keaiban kita. Orang tak tahu. Dalam memantau orang itu, dalam kita nak tengok orang pandang kita, eh kita boleh jadikan orang lupa tentang kita ataupun orang gagal untuk melihat kita. Hilang pemantauan orang. Tapi ingat, Allah subhanahu wa ta'ala tetap pemantauannya clear, jelas, nyata dan terang benderang. Tak ada satu saat melainkan kata Allah Azza wa Jalla, "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Tiap apa yang kamu ucapkan, kamu sebut, kamu lafaz buat itu kata Allah, dicatat oleh malaikat raqib dan atid. Menunjukkan jelas pemantauan Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam satu ayat suci Al-Quran dalam surah An-Nisa 108 An-Nisa satu usulapat apa Abang kata Allah SWT kepada kita Yastaghfuna minan nasi Wala yastaghfuna minallahi Wahuwa ma'ahum Allahu Akbar Mereka bersembunyi Dari manusia Dan mereka tidak pasti dapat Mereka tidak dapat bersembunyi daripada Allah SWT Padahal Allah bersama mereka Manusia boleh tutup keaiban Daripada orang lain Orang tak tahu kita buat Orang tak nampak kita buat Sebab so, orang tak tahu Tapi hakikat kata Allah SWT mereka tidak dapat bersembunyi daripada Allah azza wajalla wala yastakhfuna min Allah tidak mungkin manusia boleh sembunyi daripada Allah azza wajalla kenapa wa huwa ma'ahum kan Allah bersama dengan dia di mana dia berada bila-bila masa sekalipun pagi petang malam siang ya senja jam berapa hari berapa tengah malam pagi petang wa huwa ma'ahum Allah bersama dengan mereka itu maka tuan-tuan dirahmati Allah sekalian kalau kita faham dan kita menganggap apa yang Allah SWT sebagai satu peringatan besar kepada kita Maka kita akan mengambil kesempatan lah Saya termasuk cakap pada pagi ini Untuk jadikan penglihatan, pendengaran hati saya Semuanya dalam konteks kebaikan Amal-amal salah dilakukan Amal kebaikan dilaksanakan Jalan keburukan ditinggalkan Kan akhirnya kita nak hidup dalam keadaan dirahmati Allah bukan dibenci hidup dalam keadaan Allah sentiasa berikan kita kerahmatan cinta sayang kasih keberkatan kerahmatan keselesaan keamanan kesentuhan hidup ketenangan hati al fil qalbi ini semua fasa-fasa pentinglah dalam kehidupan beragama kita bahkan kata al-imam al-ghazali rahmatullah apa saja sifat yang sifatnya baik Namanya as Namanya al-amnu Namanya as-suhatu, kesihatan, keselamatan Keamanan, kebahagiaan, al-khair Kebaikan, semuanya menjadi Titik tolak penting yang kita Kena usahakan, dambakan Dan kita kena capaikan Mesti, bagi Imam Al-Ghazali Mana mungkin manusia Akan selesa hidupnya kalau tanpa Kebaikan, kebahagiaan Allah berikan Kepadanya, lalu Allah beri Yang kita takut Allah tarik Pada kita Tadilah kalau bab akhlak tadi Allah tampalkan hidup kita dengan keangkuhan Kesombongan Kita hanya merasa kita terbaik Rupanya ada orang lebih baik pada kita Tapi kerana kita rasa baik bukan apa Allah tampalkan hidup kita kesombongan Hati kita makin sombong Jiwa kita makin sakit Menyebabkan kesombongan kita Makin mendebal Menutup Kebaikan orang lain Dan akhirnya kita merasa kita terbaik ah, Ini bahaya Sebab itulah kita kena sentiasa banyakkan istighfar munajat kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita faham sangat dalam hidup ini jalan utama kita ialah kita sentiasa bersama dengan kebaikan demi kebaikan di samping kita tunjuk kebaikan kepada orang lain dan kita ajak kepada kebaikan tapi bukan untuk musnahkan orang dengan pelbagai cara mematikan orang dengan pelbagai situasi perkara itu tak betul dalam agama sebab dalam hidup ini kata para ulama kita kena hidupkan manusia Hidup bukan dengan nyawa Itu nyawa Allah Tapi hidup dengan iman Hidupkan dengan nasihat bimbingan Salah itulah kontak nasihat Islam ini untuk menghidupkan Hati yang mati Dinasihati Hidup kembali Hati yang berkeladak Dinasihati Dia akan kembali percaya Hati yang dah berpenyakit tebal penyakitnya Hitam pekat penyakitnya Memang sungguh sakit Bila beringatan Dengan nasihat bimbingan Dia akan percaya semula Percayalah Tak segera akan tiba masanya tapi kita yang menyumbang itu mesti ada keikhlasan. Kalau kita sumbang satu perkara dengan tak berikhlasan, itu masalah kita lah. Betul-betul tuan-tuan, mat Aslan, kita nak kena sentiasa tengok baliklah, semak balik dan bercakap pada pagi ini dalam kerangka untuk mengambil titik nasihat buat diri sendiri. Kerana dalam agama ini, kata para ulama kita termasuklah Asyik al-Subhanah Rahmatullah tokoh besar pada dakwah yang terkemuka yang mati ditembak oleh penjenayah yang membunuh dakwahnya di atas usaha mereka yang jahat itu kata al-banna aslih nafsak wa ghairak dan disebutkan kata-kata al-imam al-hudaiwi hasan al-hudaiwi tapi ada riwayat menyatakan al-banna yang telah cetuskan perkara itu tapi disambung kepada al-hudaiwi -Al daripada al-ikhwan mereka merupakan mursyid pertama kedua dengan disebutkan perkataan aslah nafsak wa du'u baiki diri kamu dan masa yang sama ajak orang kepada kebaikan baiki diri kamu pendiri kamu dengan kebaikan dengan kemuliaan hidup dan masa yang sama ajak orang kepada kebaikan ajak bukan balon bukan hentam bukan maki apalagi dalam dunia sekarang ni maki tu bukan dengan bicara mulut dah ha? boleh jadi dengan mulut juga kita rakam sesuatu dengan untuk maki orang lain kita sebarkan dunia TikTok ni betul masalah juga. Ha, kita buat satu rakaman, kita balun orang dengan keangkuhan kita ataupun ada kita buat dengan tulisan kita tertentu yang kita sebarkan. Jadi yang penting bagi diri kita dan perelokkan online dengan semangat keimanan bukan kemencian. Apalagi hal-hal yang sifatnya ta'assub ataupun kita merasakan kitalah segala-galanya online tidak ada apa-apa. Sebab itulah tuan-tuan, hal inilah kita nak kena tengok tengok sentiasa sebab akhirnya dalam hidup ini warna kita ialah warna keimanan bukan kekufuran. Warna kebaikan bukan kejahatan. Warna ketakwaan bukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetap kita maksud lemah. Tetap kita insan yang hina dina kerdil tetapi dalam kelemahan kita cari kekuatan sebab Allah tidak pernah menutup pintu kebaikan pada kita melainkan kita tutup pintu kebaikan buat kita sendiri. Justru mari sama-sama kita angkat apa yang kita buat pada pagi ini dalam masa 42 minit ini kadarnya untuk ingatkan diri saya tuan-tuan dan kita semua kerana semangat dalam agama dan tuan-tuan dia tak berlari daripada semangat yang diajar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadilah kalau saya sebut dalam doa Nabi tadi daripada Al-Imam Tirmidhi Nabi doa pada Allah Allah mazidna wala tanqusna Ya Allah tambahkan kepada aku Jangan kekurangkan Iman bertambah Ilmu bertambah Hati makin percaya Jangan kurangkan Jangan jadi makin malap Ilmu dan imannya Wa akrimna wala Ya Allah muliakan aku Kami dan jangan kau hinakan kami Muliakan kami dengan ibadat yang baik Jangan hinakan kami dengan akhlak yang buruk Muliakan kami dengan amal yang salah Jangan hina kami dengan akhlak yang jahat Mulia kami dengan keikhlasan Jangan hinakan kami dengan Dengan angkuh sombong Kita minta Allah tidak hina kita Sebab hina datang daripada kita sendiri kadang-kadang Bukan orang lain Kita menghina kita sendiri Keangkuhan kita Kesombongan kita datang pada kita sendiri Kita minta Allah muliakan Allah angkat semua itu Dan Allah ganti dengan Kebaikan, kemuliaan Wa'atina Wala tahrimna Ya Allah berikan kami Kalau rezeki yang baik-baik Yang halal Bukan rezeki yang haram Kalau akhlak yang baik bukan akhlak yang buruk kalau jiwa yang baik bukan jiwa yang sakit wala tahrim jangan kau haram kepada kami benda-benda itu jangan kau tutup kepada kami kebaikan wa athirna wala tu'thir alaina ya Allah pilihlah kami jangan kau biarkan kami begitu saja pilihlah kami jadi hamba yang bertakwa kalau kami silap berikan kami keampunan pilihlah kami untuk berikan keampunan kerahmatan jangan kau tinggalkan kami sampai kami tak tahu punca hidup apa kami nak buat kami sampai mati kami dalam kufuran. tak nak kita nak Allah berikan kita kekuatan untuk berubah kepada kebaikan warzina warzana dan kita minta Allah redha dengan kami dan redha semua usaha kami Redha dua benda redha dengan kita dia sudut amal kita hati budi kita dan redha usaha kita usaha kita jadi orang baik usaha kita ajak orang baik Allah redha. jadi mudah-mudahan untuk pada pagi ini tuan-tuan sekira apa yang sentuh-sentuh pada pagi ini merupakan satu sentuhan yang bersifat ingatkan diri saya sendiri, ingatkan kita semua, tuan-tuan, puan-puan semua, mudah-mudahan sampai mesej ilmu kita dan kita teruskanlah hidup ini dengan warna-warna ilmu, warna kebaikan pahala dan jangan cemari dengan warna kesombongan, keangkuhan dan semangat-semangat yang kotor merasakan kita lebih pada orang lain, kita lengkap dan kita ada masalah sedangkan kita ada masalah kerana kita maksudnya lemah dan orang lain mungkin lebih daripada kita Ada nampak macam kurang baik tapi dia ada kebaikan yang tak nampak pada pandangan kita bahawa kita kena berusaha bersama-sama saya doa buat diri saya saya tak lupa doa pada tuan-tuan dengan rintihan munajat kepada Allah Subhanahu SWT untuk sama-sama kita berada dalam suasana yang Allah rezekikan kebaikan bukan keburukan yang penting ialah Allah lana wa iyyahum ya Allah berikan kami keampunan dan mereka juga warhamna wa iyyahum berikan kami kerahmatan dan mereka sama berikan kami kebaikan dan orang lain pun sama itulah warna agama dan kesempatan pada pagi ini saya ajak diri saya tuan untuk teruskan kita nak bina hati yang beriman hidup yang bertakwa teruskanlah usaha kita secara penuh keinsafan terutama melalui sedekah derma kita dan untuk surah An-Nur Fasa 3 Tuan-tuan boleh menyumbang kepada tabung Kepada melalui <tuh> online Bank Islam Surah An-Nur ada dia punya tabungnya Dia punya akaunnya Kalau klik, klik saja tengok di, di paparan Kaca phone tuan-tuan atau iPad Ataupun komputer Mudah-mudahan setekah kita Walaupun sekejap mana pun kita beri setekah itu Kerana Allah Azza wa Jalla Allah berkati Umur berkat Hidup berkat Kerja berkat Harta berkat Keluarga berkat Semua diberkati Allah SWT kerana sikit sumbangan kita tidak akan dikecewakan oleh Allah Subhanahu SWT Kerana orang beriman sebenarnya hidup dalam kadi doa ke malaikat kebaikan Allahumma azimum fiqan khalafan Siapa yang beri sumbangan, kata malaikat Dengan pada Allah berdoa, berikan kebaikan gantian lebih baik lagi Mudah-mudahan, insyaAllah kita terus berusaha untuk berikan sumbangan kebaikan-kebaikan Setakat derma khasnya demi kebaikan bersama dunia akhirat itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini insyaallah bertemu lagi pada hari khamis akan datang insyaallah mudah-mudahan Allah pertemukan kita dalam rahmatnya dalam keimanan dalam kebaikan jauh daripada hal-hal yang memburukkan keadaan kita min alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh a'udzu billahi minasy rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل يا كريم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته